Kalem, Bil. Kalem, Bil. Halo. Tahan, Bil. Kang Abil, bener, euy. Dudut, tadi dudut tuh saeutik. Kencengan, saeutik, kencengan, kencengan. Kencengan. Tah. Oh, ada gitu, suganti badak, bro. Lain. Yuk, dudut. Ya, sudah gitu, mah. Eh. Mamam awas lepas, Bil. Oi, mantap. Eish. Udah hari, oh, iya dong. Iya dong, asli itu mah, woi. Di mama.